Hei, saya kepala you crop lagi. Cuci belakang. Hi guys, assalamualaikum. So sekarang ni kita dapat some products, baby products from Kiko. Kita nak unboxing semua. Yes. Do an unboxing. Box kit. Bau wangi lah. Bau baru biasa lah. Apa ni? Biar kita yang buat. Terkeluar urat-urat je. Saya tengok buku dia je. So, let's okay, first. Saya tak faham dah. Deepnya buku ni. Susah tak faham. Ke I yang tak faham ni dia macam tu. You eksperimen, I macam. You put lost. Tak payahlah. Almost done. Okay, sekarang ni kita dah tahu dah. Okay. You have to press this on both side. Press this on both side. Remove this. Kepala. Zip lagi lah, Bi. Malah boleh zip. Kita tekan buka dia. Lepas tu dia akan keluar lampu untuk tidur malam. So, nah, ni happy-happy. Dan ni. Ah, kalau ni, untuk tidur. Tenang je. Tengok tu, ni. Tada! So kita dah siap pasang. Dah siap dah. Sekarang kita nak cari model siapa? Model kita. Wais. Muka tak bersalah. Kau jadi model je? Jadi model Mima je? Gih? Sekarang ni baby tak keluar lagi. Awaklah model kita. Dah happy. Okay. So kita akan letak dia di sini. Gulung. Cepatlah Abi. Cepatlah nak bangunkan dia. Okey, dudukkan dia, Abi. Wow. Tak happy. Wah, model tak happy. Sian dia. Alah, sedih. Ni, Sedih kan? Ha. Wah. Model tak happy lah, Bi. Okey lah. Okey lah, letak dia balik. Okey lah. Alah, sedih. Dia lost. Dia macam mana ni? Okey lah. Oh, pergi mama dia terus. Dia marah sebab baring. Dia marah sebab baring lah. Bapak dia dah keluar risau. Okay, so dia nangis bukan sebab tak suka benda ni. Tapi sebab dia tak nak baring. Tadi dia nangis tu. Cubaan kali kedua. Kali ni bagi dia duduk terus. Pasal lagu rancak sikit. Pasal dia macam ketak nak ni. Lagu rancak. Goyang-goyangkan ni sikit. Wah, Aish! Look, come! Wah, dia dah trauma tu, tapi tak apa. Okay, Acak! Allah, gigi dah batang dia tu. Acak!
Kita berjaya. Okay, next kita ada Poly High Chair. The manual. Okay, the manual makeup. The padding. Okay, dah siap kita punya poly high chair. Tada. Penat tak, Bi? Adalah kacang sajalah. Ini Kiko. Ini Kiko lah. Memang sekejap je. Satu minit tak ada perlu lah kita buat. Sebab kalau kaki dia kita rasa macam nak kaki naik, kita itulah. Ataupun saya pun boleh. Yang ni dia boleh sandar. So, kalau tak nak boleh sandar. Ni kalau baby you dah macam dah ada panjang kan? Kaki dah panjang. Dah panjang, baby you dah panjang. Tak ada. Contoh je. Model kita, model. Wah, cantiknya dia dekat atas poly high chair ni. Wah, suka tak? Suka tak? Ni. So, beginilah. Boleh. Ni ada tekan warna putih ni. Ni. Okey, dah. Dah. Saya boleh mamam lah. Boleh mamam lah, boleh makan lah. Yeay. So, yang ni dia suka ya. Tada! Dia happy lah kat sini. Dia tak nak baring. Ucap. Baring. Ucap. Baik. Suka ke? And for the next one. Roller dah siap. Cepat gila. It's very easy and fast. Less than 10 minutes you boleh buat. Wow. Bestnya belakang ni dia ada zip. Dia tak panas lah, baby. Dalam bapak juga. Tada. Ada beg kecil. Kenapa nak buka? Kenapa? Tunjuklah, boleh buka. Ni boleh letak barang juga, boleh buka. Boleh letak barang kat sini. See? Senang gila untuk mami-mami kat luar sana. Dengan dia tak berat. Ingat. Kalau kita nak tutup dia, senang je. Kat dalam ni, dia ada tempat tarik. So, kita tarik. Settle. See? So, mami bolehlah angkat macam ni. Tak, gini je. Ni. Tadaa! Dah siap. Settle. Kat bawah ni, kalau nak bagi dia tidur, kat bawah ni, dia punya ni kan? Dia bagi dia baring. Okay, so dia tidur. Kalau nak bagi duduk, tolak ni. Sebab kita tak boleh depan pula. Depan, nak bagi tidur. Kan makan tadi tu. Tolak ke bawah. Agak kalau macam panas ke apa kan, dia tutup je ni. Tapi kalau panas sangat, sini, you tolak sikit lagi, dia ada ventilation kat sini. So, you boleh tengok baby you tengah tidur ke, tak tidur ke, okay? So, yang ni boleh adjust sama tolak macam ni. Tak pun, kita tolak dia. Jadi baby air tak? Duduklah. Tak jadi apa yang duduk. Tada! Dah siap! Ni? Angkat, dia ada di sini tu. Ni? So, you tolak je. Tolak tepi. Dan? So, tarik. Tada! Tolak buka. Senangnya! Kompartmen. So you can put all the your stuff whatever, pampers ke, baju ke kan, your bag ke, kalau yang mana nak pegang ke. I love it. We love it so much. Thank you. Thank you, Kiko. Kereta, kita tak nak kereta kan?
Kita nak masukkan dia senang je. Kita just angkat ni. Kita potek. See? Dengar tak bunyi? Ah, dah. Kalau kita nak angkat dia balik, nampak tak ni warna orange ni? Can you see it? Can you see it? Okay, so angkat ni. Dah. Boleh buka. Selimut dia. Oh, lekat je dah. Ke bawah ni? Ke bawah ni. Buat. Dah. So cute. Ta-da. Kiko Ki Fit 30. Okay. So yang ini, dia adalah car seat. At the same time, dia boleh attach to stroller. Potek-potek lah. Nanti je eh. Yang tak larat adalah... Potek. Bukalah dulu. Okay, bayangkan kita kat dalam kereta. So ini, jangan bawa ni sekali. Ini letak kat kereta. Ya, ya, betul lah. Yang ni yang you letak kat kereta yang safety belt you tu. So kalau nak attach dia, yang ini biarkan kat depan. Yang dia punya tempat makan ni. Lepas kita masuk itu je, Bi. Bismillahirrahmanirrahim. Bila masuk, dia punya club kan? Dah. Dah. Itu je. Simple. So, dia ini takkan bergeraknya. Ni, takkan bergerak. Minyak belacak eh. Tak, yang tepi dia macam ni. Kedai makan senang je, dah sampai kedai makan. Oh, dah sampai kedai makan. Tak payahlah nak keluarkan baby. Korang cuma perlu tarik dia punya ni. Tekan potak tu. Bismillahirrahmanirrahim. Minyak belacak. Settle. Settle, biar aku goyang macam ni kesian baby. Lepas tu, dia face you je. Dia tak boleh face sana. So baguslah, at least you boleh take the baby kan. Apa ni? Kasih ni boleh daripada newborn sampailah dia besar. So kita boleh adjust dia. Okay, so kalau cara macam nak recline tempat rest ni, you nampak ada benda ni kat sini. And then ni tengok kat sini, dia ada marker dia tau. Red marker ni dengan nombor. So if you want to go to the fourth position or first position, cara dia, you tarik benda ni je. Okay, contoh eh, tarik benda ni. Tarik. Nampak, kita boleh cekkan dia. Contohlah, I nak pergi ke satu. So, I dapat satu. I nak pergi ke dua. Tarik. Macam tu je lah. Lepas you dah letak dekat yang ini, dekat you punya kereta, ada besi. Yang mana kereta ada ISOFIX. So, you kena check kereta you ada ISOFIX. So, kalau ada ISOFIX, you boleh pakai benda ni. You dah cocok ni, benda ni, dekat situ. Yang ni, you nak pusingkan. You tarik benda ni je. Nampak ni. Ni. Tarik benda ni. Bismillah dulu. Lepas you pusing. Okay, selepas you dah pusing pula, you nak ambil safety belt ya. Ni ada safety belt eh. Buka benda ni. Ada safety belt dia. So, yang safety belt dia ni, you masuk kat sini tau. Attach to your safety belt belakang. Adalah cara dia. Kalau you nak lebih detail, you pergi YouTube lah. This seat is designed for kids who are from 0kg to 36kg max. So for newborn, ini dia punya safety for newborn, nampak tak? So kepala dia boleh support dekat sini. And then ni dia punya, this is the belt. Safety belt lah. Safety belt dia selalu letak kat sini. Ni kepala dia, alah cutenya kecil je. Kalau dia dah besar, we have to take out this. Buka ni. Buka ni sampailah tengok kebesaran mana besar. Kalau newborn ni je. Kalau newborn just buka ni dan ni. Kalau dah besar sikit, buka ni. Sampailah jadi full kasih. So senang pada new parents tu kat luar. Haa, nampak ni. Zero tu. Dia tulis kat sini. Habis macam tepilah jari. Habis! Ni 0.3kg. Baru sedar, Bi? Dia baru sedar apa? Kualiti barang sedar gila. Memanglah sedar. Rasa very... Rasa baru ke? Very safe. Haa, baru. And then design dia lawa juga. Hitam biru je ni, cantik lah. Senang untuk new parents kalau korang nak beli car seat. So beli car seat ni daripada newborn sampailah 36kg dah boleh pakai car seat ni. Senang. So tak payah nak tukar-tukar lagi dah. Betul. Tak payah nak tukar-tukar lagi dah. Barang-barang Kiko yang Emma dapat. Just want to say thank you so much. I'm happy and my baby happy. I tahu dia tak pergi pun, dia happy sangat. And yang tengah rekod ni pun, dia pun happy sangat. Dia happy ke tak? Happy. Yeah.